tu. Sekarang cikgu nak tunjuk bagaimana mengerat ranting dan memancung senon. Cara memegang pisau, pisau khas ni, ini. Kita buang, potong tangkai daun ni. Cara pegang begini ya. Okay. Jangan bagi kena tunas. Jadi kita ambil sion ni lebih kurang 2 inci. Okay. Kita potong. Kita potong serong. Ranting ni kita potong serong supaya lebih lebih mudah untuk ranting ni putus. Bagian tajam ni kita bagi tumpul sikit sebab nanti nak elak daripada plastik tembus bila kita balut. Kita dapat sini. Kita pancung. Pegang. Tak pisau biar sengit gitu. Sengit. Sengit. Ha. Kita tarik sikit dulu bagi makan sikit. Itu. Ini sebelah dalam, sebelah luar pendek sikit, bagi makan sikit, tarik. Okay. Ini bentuk ataupun kesan pancungan. Buat sekali lagi. Kita ambil ini. Ini cara memotong. Tekan sikit. Potong serong eh, bagi mudahkan pisau ni untuk potong. Tangkai daun ni kita buang. Yang tajam ni kita kumpulkan. Tangkai daun. Tengok kedudukan pisau yang cikgu pegang. Bukan macam tu kan. Kemudian kita pancung. Letak. Macam ni. Ataupun macam ni. Macam ni lebih mudah. Pegang macam ni. Bagi makan sikit. Tarik. Letak. Bagi makan sikit. Tarik. Ini tak cukup tajam, kita lebih tajam sikit. Ini bentuk ataupun kesan pancungan tadi. Ini belah dalam, belah sisi, ini belah luar. Okey, semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum.